Korang percaya tak satu benda ni je boleh buat kebun korang macam ada AI. Tak payah tahu coding, tak payah panggil orang IT, hanya menggunakan handphone je dah boleh siram pokok secara automatik, kawal pam secara automatik, bagi ikan makan secara automatik. Kiranya semua kita boleh jadikan automatik lah. Nak tahu tak apa benda ni? Stay sampai habis video ni. Hai dan assalamualaikum semua. Hari ni saya nak share sikit rahsia macam mana nak jadikan kebun ni kebun yang pintar. Hanya perlukan satu benda ni saja dan pasang benda ni insya Allah kebun kita akan jadi lebih pintar lah. Dan benda ni sebenarnya bukan diciptakan untuk kebun pun. Tapi kita boleh manipulate dia untuk digunakan di dalam kebun kita lah. Tapi benda ni sangat-sangat-sangat best lah. Sebab semua orang tak kisah lapisan umur ke tak kira latar belakang pengajian ke, tak kira lelaki atau perempuan ke, mesti boleh guna benda ni. Ha. Sebab benda ni, dia tak perlukan programming, dia tak perlukan coding, kiranya tak perlukan komputer langsung. Jadi, siapa yang tiada latar belakang uh, bidang yang bukan komputer ke apa, masih boleh menggunakan ni. Sebab nak set up benda ni, hanya menggunakan phone sahaja. Sebelum saya nak tunjukkan benda ni dengan lebih detail, make sure korang subscribe dulu channel saya ni, supaya saya lebih termotivasi untuk share video-video yang bermanfaat yang akan datang lah. Dan dalam video ni juga saya akan ajar macam mana nak buat wiring ni. Jadi korang kena tengok video ni sampai habis. So inilah benda hijau tu. Ha, nama benda ni adalah Wi-Fi Relay Board lah. Wi-Fi Relay Board ni sebenarnya based on Arduino ESP32 lah Kalau pakai Arduino ESP32 tu Kita kena ada kemahiran coding dan programming sikit ha, Baru kita boleh pakai ESP32 tu lah Tapi kalau kita beli Wi-Fi Relay Board macam ni Kita tak perlu coding dan programming langsung ha, Hanya connect dekat phone saja Lepas tu dah boleh pakai terus lah Sangat-sangat mudah dan sangat-sangat senang Dan dalam pasaran kita ni Ada banyak jenama board ni lah Ada daripada EWLink Ada daripada Smart Life Dan ada daripada Tuya lah ha, Ha, saya suka pakai wifi relay board daripada smart life yang macam ni dan saya suka version yang pakai wifi ha, jangan keliru eh sebab apa sebab dekat market kita ni ada yang pakai wifi ada yang pakai zigbee atau kita panggil uh, alternative network lah kalau pakai wifi tu macam ni kita boleh connect terus dekat wifi ha, tapi kalau pakai zigbee ni kita perlukan zigbee hub nanti connection dia akan daripada board zigbee hub dan wifi ha, jadi untuk penggunaan kebun saya suggest pakai bot yang terus pakai Wi-Fi. Saya tak recommend Zigmean sebab dia hanya sesuai dekat tempat yang kecil macam dalam rumah. Kalau kat kebun, better pakai yang Wi-Fi lah. So kalau nak beli, pastikan beli version yang betul. Sebab kalau salah beli, nanti tak boleh connect. Nanti rugi je lah. Ha, kalau tak tahu nak beli bot jenis yang mana, boleh tengok dekat description dekat bawah video ni lah. Kalau tengok bot ni kan, bot ni sebenarnya dah siap datang dengan relay. Jadi kita tak perlu beli relay asing lah. Relay ni ada yang satu channel, ada dua channel dan ada empat channel dan paling special ada yang sampai lapan channel lah. Jadi yang saya pegang ni adalah satu channel relay board. Ha, one channel relay board lah. Korang kena tengok sampai hujung video ni sebab dekat hujung video saya akan ajar cara nak wire menggunakan solar. Ha, mesti korang tertanya-tanya kan, apa je board kecil ni boleh buat kan? Ha, apa gunanya board kecil ni? Board ni sebenarnya boleh gantikan semua switch yang kita ada dekat kebun lah. Contoh eh, contoh eh. Tuan-puan nak on pump jarak jauh. Ha, nak pakai phone kan? kan Boleh pakai bot ni sahaja ha, Ataupun nak on pagar secara jarak jauh dekat rumah kan Nak on pagar elektrik pun boleh pakai bot ni Ah, ha, Nak on lampu dan kipas dari jauh pun boleh Tak ada masalah lah Dengan sikit manipulation je Kita boleh guna bot ni hampir untuk semua perkara yang kita nak lah Dan sesiapa yang pernah pakai smart plug yang macam ni kan mesti tertanya-tanya kalau fungsi dia cuma on off baik pakai smart plug yang macam ni kan ha, senang tak perlu wire-wire lagi ha, sebenarnya board ni sangat-sangat best sebab dia punya input adalah DC ha, direct current lah berbanding smart plug yang macam ni smart plug ni perlu pakai dekat plug yang ada 240 volt AC lah dekat bateri kita tak boleh pakai direct plug macam tu jadi dekat sini lah board ini sangat-sangat berguna dan sangat-sangat function lah kita boleh pakai USB kita boleh pakai bateri dan kita boleh pakai solar untuk hidupkan bot ni lah. Sebelum saya nak ajar cara wiring dia, mesti ada yang rasa macam lah boringnya bot ni. Bot ni hanya boleh on off je. Apa hebatnya macam tu? Hebatnya, yang hebatnya adalah kita boleh set up scene dalam app Smart Life. Besar, siapa yang biasa dengan IFTTT tu, mesti dah familiar lah dengan benda ni. Ha, may saya explain sikit. Apa itu Smart Life? Smart Life sini dia membolehkan kita untuk buat programming tanpa coding kepada semua alatan yang berkenaan Smart Life lah. Contoh saya ada Soil Moisture Sensor yang macam ni. Saya boleh set dekat sensor ni, kalau kelembapan air dalam tanah saya dekat kebun ni bawah 50%, saya boleh minta dia bagi notification, bagi tahu kat saya, kena siram pokok. Ha. Kalau nak lebih advance, saya boleh set kalau kelembapan tanah saya dekat kebun ni bawah 50%, dia akan automatic trigger siraman automatic lah Jadi bila sensor saya ni detect tanah kering Dia akan trigger motorized ball valve saya dekat atas sana tu lah Untuk buat siraman kepada semua pokok saya ha, Kalau tak percaya meh saya demo sikit Nampak kan eh, sekarang saya celup sensor dalam air ni kan ha, Dia so maksudnya saya simulate dia Untuk dia detect tanah saya basah lah Jadi dia tak akan siram lah ha, Sekarang saya keringkan probe sensor ni saya angkat ni saya nak bagi tahu yang tanah dah kering. Ha, bila tanah dah kering dan disebabkan dia detect tu tanah kering, sekarang sepatutnya dia dah trigger untuk siraman automatik. Ha, okay. So sekarang kita tunggu air keluar sebab ini siraman graviti jadi dia perlukan lebih kurang 10 ke 15 saat untuk air keluar lah. Ah ha, tengok dah keluar dah air siraman jadi benda-benda pintar macam ni lah yang kita perlukan dekat kebun kita untuk kita majukan kebun kita lah dan bagusnya semua benda ni adalah percuma sahaja kita hanya perlu beli bot dia je Ha, lepas tu, kita boleh guna apps dia secara percuma lah. Tapi ada sikit limitation lah kalau kita pakai plan yang percuma. Ha, okay, sekarang ni kita naik atas. Kita tengok cara nak wiring board ni dengan menggunakan solar dan bateri. Okay, sekarang ni kita nak buat wiring uh, relay board, wifi relay board ni. Dan kita nak wiring menggunakan solar dan bateri lah. So, pertama sekali apa yang kita perlu buat adalah kita perlu ada PWM controller ni untuk charge bateri. Lepas tu, kita kena ada bateri SLA 7Ah ni lah. Ha, ni yang bateri yang paling murah SLA 7Ah. Ini sesuai untuk projek-projek yang kecil lah. Ha, kalau projek-projek besar saya tak sesu, uh, saya tak galakkan pakai. Tapi untuk projek kecil boleh je pakai, tak ada masalah. So kita dah ada bateri dan kita ada PWM. Benda pertama sekali kita kena buat adalah connect bateri dengan PWM dahulu. Untuk bateri ke PWM kita perlukan wire yang tebal sikit lah. Ha, ini saya pakai wire 1.5mm. Uh, boleh pakai wayar 1mm, tak ada masalah Tapi tak perlu yang tebal sangat Sebab bateri ni hanya boleh keluar 7 m sahaja uh, Maksimum dia boleh pergi 10 m, Jadi bateri yang besar sangat tak diperlukan lah Dan benda ni tak pakai current yang banyak Jadi kita tak perlu pakai uh, bateri yang sangat-sangat tebal lah So pertama sekali kita buat adalah Kita tengok dekat bahagian PWM kita ni Nampak tak ada lambang bateri kan Ni plus dan sebelah ni minus So kita tak boleh terbalik lah ni Kalau terbalik PWM kita boleh rosak lah Lepas tu macam biasalah kita longgarkan bahagian uh, plus dulu. Kita wirekan plus dulu. Baru kita wirekan negatif. So kita dah ada wire. Kita masukkan je bawah ni. Okay. Lepas tu kita ambil ujung ni. Ha, yang ni saya dah siap clamp dengan dia punya connector lah. Kita boleh terus masuk saja ke sini. Okey, ni cara ni lebih selamat lah. Uh, kalau kita buat wire satu-satu, takut nanti uh, tertacing. Tertacing lah. So, kita masuk kat sini. Okey. Okey. Lepas tu, kita ambil yang hujung negatif ni. Kita ambil hujung negatif ni. Uh, kita ambil hujung negatif ni dan kita sambung terus ke sini. So kalau kita punya wiring betul apa semua, PWM ni akan hidup lah. Nampak ada tulis bateri saya 12.9 volt lah. Bateri ni bateri yang sehat. Jadi untuk apa-apa solar ke charge controller ke apa-apa dalam bidang solar, kita mesti hidupkan PWM dan MPPT kita dulu. So kalau ni dah hidup, kita boleh teruskan kerja yang lain lah. Tapi sebelum tu kita matikan dulu lambang lampu ni. Okay, matikan lambang lampu ni. Sampai lambang lampu ni tak ada, maksudnya output ni dah kosong. Ha, okay. So, kita boleh teruskan wiring lah. Kemudian, kita perlu hidupkan kita punya board ni lah. Ha, board ni, nampak tak dia ada tulis kat sini, power dia 7 hingga 32 volt. Jadi, kita boleh pakai bateri ni lah. Sebab bateri ni 12.9 volt kan. Jadi, kita boleh pakai yang ni lah. Tapi, siapa yang nak pakai micro USB pun boleh. Tapi, sebabkan lebih mudah bateri ni dah 12.9 volt, kita pakai sahaja 12.9 volt masuk ke dalam ni lah. Okay, so untuk board ni kita hanya pakai wire yang halus saja tak ada masalah. Ini untuk hidupkan board lah. Okay, perasan tak dekat sini tak ada plus dan minus lah. maksudnya dekat sini tak ada plus dan minus. Jadi kita boleh terbalik, wire terbalik pun tak ada masalah sebab dia tak akan terbakar lah. so kita wirekan sekarang. Okey, jadi kita dah wirekan dua wire ni. Uh, so, kita boleh wirekan hujung wire ni. Kita masuk ke dalam PWM lah. Okey, dekat PWM ni dia ada plus dan dia ada minus untuk gambar lampu kan. Uh, ni gambar lampu, ada plus, ada minus. So, kita wirekan dekat sini lah. Uh, kita wirekan dekat sini. Tak perlu risau uh, kalau kita tertouching sebab output daripada PWM ni kita dah off. Tadi kita dah off lampu tu kan. Ha, jadi, maksudnya PWM ni tak mengeluarkan apa-apa tenaga lah. Tak mengeluarkan apa-apa elektrik. So, macam tu lah wiring dia. Nampak tak wiring dia? Macam tu. So, kita boleh tutup lah. Okay, sekarang kita dah wiring dia. Nampak tak dia tak hidup? Ha, sebabnya, sebabnya load dia masih mati lah. Ha, so, kalau kita nak hidupkan dia, kita tekan saja bahagian ni. Okay, bila dah keluar lampu tu kan, automatik dekat sini dah keluar lampu lah. Ha, dah keluar lampu kat situ, maksudnya dia dah boleh digunakan Tengok eh Sebab Ada lampu kan, ha, dia dah boleh digunakan lah ha, Tapi sebelum kita boleh gunakan, kita kena connect dulu dengan handphone So nak connect dengan handphone sangat-sangat mudah Tuan-puan hanya perlu on wifi Lepas tu on location lah ha, Wifi dan location kena on Lepas tu kita hanya tekan gambar plus ni saja. Tekan gambar plus ni Lepas tu tekan add device lah uh, device nanti dia akan keluar dekat sini lepas tu tekan dan masukkan password wifi kita lepas tu dah boleh guna macam biasa lah ha, ni. jom kita demo sikit macam mana kita nak uh, powerkan lampu kecil ni ha, kita nak powerkan lampu 12 volt ni lah okay. So untuk kita wiringkan lampu kecil ni ha, uh, Ni adalah lampu 12 volt lah Jadi so apa-apa barang 12 volt kita boleh pakai Tapi saya demo menggunakan lampu ni ha, Menggunakan lampu ni lah okay. So macam mana nak buat dia First kali kita tengok dekat bahagian sini. Ha, nampak tak bahagian sini dia ada tulis NC communication dengan NO lah. NC ni bermaksud dia normally close. Com ni maksudnya communication dan uh, NO adalah normally open lah. So untuk basically untuk switch yang biasa kita akan pakai normally open dengan com lah. Ha, so bila kita tengok kat sini, sini adalah normally open dan sini adalah com. So kita gunakan dua ni sahajalah. Okay, jom kita try. Pertama sekali kita ada dua wayar, merah dan hitam lah. So merah ni akan pergi ke PWM. Dia akan sambung dekat uh, load yang tadi tu lah. Uh, dekat yang, dekat load tadi, yang gambar lampu ni, dekat plus. Okay, kita dah masa buat. Okay, kita dah pasang wayar merah dekat PWM. Lepas tu kita pasang wayar hitam ni dekat COM. Wire tam ni dekat com sini lah. Com uh, uh, relay board. So, wire merah akan pergi dekat PWM. Wire tam akan pergi dekat com uh, dekat, dekat relay board ni lah. Tapi belum selesai lagi. Jadi kita perlu wire normally open ni kepada PWM pula. Kita patah balik lah. Ha, lepas tu kita dah settle nampak. Okey, so kita sepatutnya dah boleh on lampu ni menggunakan handphone kita. Okey, first kita on dulu lampu load. Okey. Lepas tu kita cuba on menggunakan handphone lah. Okey. Nampak? Kita boleh on, kita boleh off. Si? Sangat-sangat mudah eh. Alright. Okay, so sekarang ni macam mana kita nak wiring motorized ball valve yang ada tiga wire macam ni lah. Ha, yang ada tiga wire macam ni. Macam mana kita nak wiring dia. Okay, wiring dia sangat-sangat mudah lah. So, untuk motorized ball valve ni kita ada tiga wire. Ha, ada tiga wire. Dan ada wire biru dan ada wire coklat lah. Ha, so, wire biru dengan coklat ni bergantung kepada open atau close. So, biru ni kita pergi kat normally open. Yang coklat ni kita pergi dekat normally close. Dan yang kuning ni kita jangan wire dulu. Kita wire dua sahaja dulu. Kita wire kepada normally open dan wire kepada normally close lah. Okey, jom kita wire dulu. Okey, so wire negatif daripada PWM ni kita akan sambung dengan yang warna kuning ni lah. Okey, yang warna kuning ni. Wire ball valve yang berwarna kuning. Okay. Lepas tu yang uh, Daripada wire merah Daripada PWM ni Kita sambung ke uh, Kita sambung ke relay board Okay so wiring ni dah siap uh, Okay nampak tak ni sekarang tengah on kan So posisi valve ni dia on lah Jadi dia melepaskan air. So kalau kita off dia akan tutup lah, ha, tengok dia akan apa tak? Ha, dia akan tutup lah sikit-sikit ha, dia akan tutup okay, tunggu sekejap dia tutup so masa dia tutup dia tak melepaskan apa-apa air lah ha, nampak senang kan? tapi bila kita on dia akan melepaskan air so dia akan lepaskan air macam biasa ha. Nampak tak? Dia buka kan? Nampak dia buka? Maksudnya dia lepaskan air. So nak wiring dia sangat-sangat-sangat-sangat mudah lah. Okey, lepas dah siap semua benda tu, lepas dah siap wiring apa semua, baru kita pasang solar lah. Ha, kalau tengok kat sini, solar plus dekat kiri, solar minus dekat kanan lah. So kita masukkan je wire solar tu plus, uh, plus di belah kiri, minus di belah kanan. So nanti solar tu akan charge bateri, Aa, dan kita boleh letak benda ni dekat mana-mana selagi mana ada matahari dia akan cas dan selagi mana tempat tu ada wifi untuk bot ni berfungsi tempat tu akan aa, tempat tu boleh digunakanlah. Ah itu saja. Ha, sekarang korang dah faham kan cara nak wiring dia. Sangat-sangat mudah, tak perlu upah konsultan luar ke untuk pintarkan kebun kita kita buat sendiri pun boleh tak ada masalah dengan buat benda basic ni je kita boleh kontrol motorized ball valve kita kita boleh kontrol lampu kita boleh kontrol pump kita boleh kontrol bagi makanan ikan pun tak ada masalah langsung lah dan macam-macam lagi yang kita boleh fikir lah ha. kalau tuan puan tak nak buat sendiri pun tak apa boleh beli yang dah siap ha. kalau nak beli yang dah siap tu boleh tekan link dekat dalam description ni lah ok itu saja video untuk kali ni kalau rasa video ni bermanfaat pastikan tekan butang like dan jangan lupa tekan butang subscribe lah ha. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.